Bagi pelabur Jerman pula, mereka mengakui keadaan politik yang stabil dan dasar kerajaan yang mesra perniagaan. Faktor utama mendorong mereka memilih Malaysia sebagai destinasi pelaburan. Pelabur nyata kekal komited untuk menanam modal di Malaysia. Menurut pengarah eksekutif Dewan Perniagaan dan Industri Malaysia Jerman, Daniel Bernbach, hubungan yang kukuh antara kedua-dua negara memberi manfaat kepada syarikat-syarikat Jerman yang beroperasi di Malaysia. Jumlah pelaburan syarikat Jerman juga mencatat pertumbuhan yang berterusan, terutamanya bagi syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS. We see currently because of also a shift from China away from into Southeast Asia and preferably to Malaysia because of infrastructure, energy resources, labor, skilled labor workforce, and also the regional situation of Malaysia. Bagi Xfab, syarikat Jerman yang mempunyai kilang di Kuching, Sarawak, kedudukan Malaysia yang strategik serta kemudahan infrastruktur yang lengkap menarik minat syarikat itu untuk terus melaburi negara ini. Xfab telah bertapak selama 10 tahun di Malaysia dengan nilai pelaburan sebanyak 10 juta ringgit. Because the factory and the assets were a very good fit to our needs, and the people were also very well trained. Schmidt Clemens pula melihat Malaysia sebagai negara paling berdaya saing dalam kalangan negara-negara ASEAN. Beroperasi di serempan Negeri Sembilan, syarikat itu telah meluaskan operasinya di Malaysia dua kali berturut-turut. Analysis and compared country by country, and the outcome for us was very clear that Malaysia was number one. So and even today, if we had to do the same, we'll go back to Malaysia. So we are very happy with this decision. 400 syarikat Jerman kini beroperasi di Malaysia dengan nilai pelaburan mencecah 6.44 bilion ringgit bagi tempoh 6 bulan pertama 2016 dan sejumlah 35 bilion ringgit dalam tempoh sedekat.